Pertandingan bakal menangi hadiah istimewa dengan kiraan 3, 2, 1. Masuk dalam air. Mereka bakal menerima hadiah skin legend. Legend. Oh, nampaknya ada yang cuba menipu di situ. Okey. Kita nak tengok siapakah yang berjaya. Apakah? Kita tengok. Nampak. Wah! Amir serentak. Nabil masih lagi unggul di situ. Gila Nabil. Nabil boleh lama. Gila Nabil ni. Eh, Nabil gila. Eh, Nabil nombor 3 weh. Weh, Nabil nombor 3 siap. Weh. Wah, Nabil tadi Nabil mengalahkan. Mengalahkan. Oh, lagi sikit. Dua orang. Kita nak tengok dua orang. Ui, tu nampaknya ujung-ujung. Kita tengok dia dalam air. Oh, kalah. Dan nampaknya Yuji mempertahankan kembali menyarung kejuaraan. Tapi yang kita sangat impress iaitu Nabil. Tanpa sebarang penipuan, dia telah berjaya. Tak, dia tak naik. Nabil tak main tipu, Cok. Terlalu. Tak. Malam pun naik dulu awal.